Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Syahrul Islam. Untuk Stadium RTM, kita mulakan dengan perkembangan Sukan Asia 2022. Kuartet 4 kali 100 meter wanita negara mencipta sejarah apabila merangkul pingat gangsa pada final acara itu yang berlangsung di Stadium Olimpik Hangzhou malam tadi. Kuartet negara diberikan pingat gangsa selepas kuartet Bahrain yang menamatkan saingan di tempat ketiga dibatalkan penyertaan. Menurut keputusan rasmi, kuartet Bahrain dibatalkan penyertaan susulan membuat lepasan baton di luar zon pertukaran. Terdahulu, kuartet negara yang terdiri dari pada Azri Nabila alias Zaidatul Husnia Zulkifli, Nur Afrina Batrisha dan Shirin Samson Valaboy menampilkan larian bertenaga untuk mencatat masa 45.01 saat untuk menamatkan saingan di tempat keempat. Kuartet China memenangi emas selepas menjadi yang terpantas melepasi garisan penamat dengan catatan 43.39 saat. Sementara Thailand membawa pulang pirak selepas merekodkan 44.32 saat. Kali terakhir kuartet 4 kali 100 meter wanita negara meraih pingat di pentas sukan Asia pada tahun 1966 di Bangkok, Thailand. Pingat gangsa diperoleh menerusi kuartet Mary Rajamani, Cheryl Doral, Jacqueline Klinman, Rajumah Sheikh Ahmad. Kuartet 4 kali 100 meter wanita negara seakan tidak percaya apabila dinobatkan sebagai pemenang pingat gangsa Sukan Asia. Menceritakan detik selepas perlumbaan, pelari pecut senior Zaidatul Husnia Zulkifli berkata pada mulanya mereka pelik apabila keputusan rasmi mengambil masa yang agak lama untuk dikeluarkan. Alhamdulillah, kami pun memang sangat terkejut dengan bronze medal ni sebab kami tak expect yang Bahrain boleh batal tadi. Jadi masa tu memang sebelum keputusan keluar yang betul-betul, kami ditahan tau kat tempat back punya tempat. So kami rasa macam, ish, betul ke tiba-tiba Bahrain datang, wish kami congrats. So kami macam terkejut lah kat situ, sangat sangat happy lah sebab kami tak expect pun yang kami boleh dapat bronze. So ni orang cakap bronze, terkejut kot kat. Sementara itu, penyertaan kuartet 4 kali 100 meter lelaki negara dibatalkan susulan kesalahan pencerobohan lorong. Terdahulu, penyertaan kuartet 4 kali 100 meter lelaki negara dibarisi bekas pemegang rekod kebangsaan Khairul Hafiz Jantan, Muhammad Arshad Mansaat, Jonathan Nyepa dan Muhammad Azim Muhammad Fahmi menamatkan saingan di tempat kelima dengan catatan masa 39.19 saat. Berdasarkan keputusan rasmi, kuartet negara dapati melakukan pelanggaran lorong kiri di bahagian selekuh bertujuan memindikkan larian sekaligus menyaksikan kedudukan kelima menjadi milik kuartet Indonesia. Pingat emas menjadi milik kuartet China yang melintasi garisan penamat dengan catatan 38.29 saat. Diikuti Jepun yang merangkul perak dengan catatan masa 38.44 saat dan Korea Selatan membawa pulang pegangsa selepas merekodkan 38.74 saat. Bagaimanapun, kuartet 4 kali 100 meter lelaki negara tetap positif dengan keputusan tersebut dan mahu fokus pada masa akan datang. Mungkin betul-betul bukan rezeki kami lah, tapi alhamdulillah Allah gantikan dengan memberi rezeki kepada pasukan perempuan kami untuk berada di podium pada hari ini meraih pingat gangsa. Alhamdulillah untuk mereka dan tahniah juga untuk pasukan perempuan. And, yeah. Mungkin kita pun akan menunggu apa yang mungkin disampaikan oleh official. Dalam pada itu, atlet lompat tinggi wanita negara Noliana Kamarudin menamatkan saingan final di tempat terakhir daripada keseluruhan 13 peserta dengan catatan lompatan setinggi 1.65 meter. Sementara atlet lompat kijang, Andri Anura Anwar menamatkan final di tempat ke-8 daripada keseluruhan 13 peserta dengan lompatan sejauh 16 meter. Selepas 13 tahun, penerjun elit negara Datuk Padilla Rinong kembali meraih pingat acara individu di Temasya Sukan Asia. Beliau menghadiahkan pingat gangsa dalam acara 10 meter platform wanita. Beraksi di Pusat Akuatik Sukan Olimpik Hangzhou, terjunan 280.50 meter berjaya meriah
meraih tempat ketiga selepas 5 pusingan dengan emas dan perak masing-masing menjadi milik atlet China Chuan Hongcheng dan Cheng Yuji dengan catatan 438.20 mata dan 345.65 mata. Ini juga adalah gangsa kedua diraih Datuk Panalila selepas acara 10 meter platform seirama bersama Davita Sabri. Dalam peri itu, Datuk Fan Lela akui telah cuba untuk melakukan yang terbaik untuk negara. Biarpun masih demam selepas acara 10 meter platform seirama bersama Davita Sabri. Kepada Fan Lela. 48.00. Saya sebenarnya tak sihat. Tapi sebab tu lah pagi tu macam tak bangun je dia punya terjun tu. Tapi lepas tu saya makan Panadol, saya pergi massage. Sangat terima kasihlah kepada staff ISN yang banyak tolong saya selama ni, juga kepada saya punya jurulatih dan juga rakan pasukan saya yang banyak memberi sokongan moral. Di Gymnasium Binjiang, bekas juara All England Li Zijia akan mudah mengatasi cabaran dalam pusingan kedua Sukan Asia 2022. Hari ini beliau dijadual berhadapan jagoh dunia Kun Lavut Wittitsen dari Thailand bagi menentukan tempat ke suku akhir. Selepas menyingkirkan Angus Ng Kah Long dari Hong Kong dalam pusingan pertama, pemain nombor 19 dunia Zijia dengan mudah menewaskan Mourinho Zefi Costa Gosmao di Jesus dari Timor Leste 21-0, 21-7 dalam masa 17 minit pada pusingan kedua. Bagaimanapun, Zijia akan diuji ketika berhadapan Kun Lavut dalam pusingan ketiga selepas pemain Thailand itu mendapat baik dalam pusingan pertamanya. Kun Lavut merupakan pemain perseorangan lelaki Thailand yang julung kalinya menjadi juara dunia selepas mengalahkan Kodai Naruka dari Jepun Ogos lepas. Berdasarkan rekod, Zijia dan Kun Lavut masing-masing memenangi 3 daripada 6 perlawanan antara mereka sejak 2016. Namun pemain Thailand itu merupakan pemenang dalam 2 perlawanan terakhir mereka di final Jelajah Dunia 2021 dan Terbuka Jerman 2022. Turut mara ke pusingan ketiga ialah pemain ke-19 dunia Ng Zi-Yong. Pemain berusia 23 tahun itu membuat kejutan selepas berjaya menewaskan bekas juara dunia Loh Kian Yew dari Singapura dalam perlawanan pusingan kedua dengan keputusan straight set 21-12, 21-14. Dalam pertarungan hari ini, Zi-Yong bakal berhadapan pemain nombor 35 dunia Kantapon Wan Chai Roen dari Thailand untuk menempah slot ke suku akhir. Sementara itu, berguna wanita utama negara Perlitan dan Amtinah yang kali pertama menyertai Sukan Asia dengan mudah menyingkirkan beregu Singapura Jin Yu Jia, Crystal Wong Jia 21-12, 21-16 untuk mara ke pusingan ketiga. Perlitinah, pemenang pingat emas Sukan Commonwealth Birmingham 2022 itu akan dicabar beregu nombor 10 dunia dari Thailand hari ini. Manakala satu lagi beregu wanita negara, Valerie Xiao, Go Pei Ki, mengakhiri kempen Sukan Asia mereka selepas tewas kepada beregu nombor 5 dunia, Chiharu Shida Nami Matsuyama dari Jepun 9-21, 13-21. Dan berikut kedudukan pingat Sukan Asia Hangzhou 2022 setakat ini. Saudara, sekian Stadium RTM. Saya Syairul Islam. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Tekad perpaduan penuhi harapan.